位观众，这位呢就是我们学校的风云人物 Jasper。 那每个成功男人的背后呢，都会有一个长得又漂亮、身材又好的女神。哎呀，你不是讲了 Jasper 的脾气越来越差，他这种天才级别的帅哥哦，脾气差一点又不用紧，将就一点。欢迎来到阿波波职业。为什么啊？这里全部都是老人啊？喂，观众，他问我们怎么这边全部都是老人呢？我回答你，因为这里是老人院。你说，nasib baik Mifon tak balik lagi. Ni, saya nak bagi senarai nama pelajar yang nak pergi rumah warga emas. Dengar cerita tak sejahtera langsung. Macam rumah hantu. Eh, menggerunkan. Ni, jika tak berhentung, mereka akan terus menipu anda. Dengar saya kata, jangan lupa dia. Jangan lupa dia! Hey, Jasper. 你去44号房吧，那边直走转左。哇！我开开门呐、啊！只要你答应我，不要伤害我的家人和朋友，我的命你就拿去吧。4月4号晚上11点，44号房上。是时候了。哇！